Antara fokus negeri di Boh Bayu, budaya membaca berupaya memperluas ilmu pengetahuan termasuk sejarah kemerdekaan negara. Laporannya bersama Konstantin Palawan di Kota Kinabalu. Konstantin? Ya Nurul, rakyat negeri ini perlu mengamalkan budaya membaca bagi memperluas ilmu pengetahuan dalam pelbagai bidang termasuk sejarah kemerdekaan negara. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Datuk Dr. Haji Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, ilmu adalah tonggak utama dalam menegakkan perpaduan demi kesejahteraan dan pembangunan Sabah nilai ilmu pengetahuan dan juga perpaduan. Dua perkara ini sangat penting yang mana uh, usaha kita ke arah itu hendaklah uh, menjadi asas dan fokus kerana ilmu pengetahuan dan perpaduan akan menjadi tonggak utama dalam kita mencapai uh, tamadun, peradaban dan kemajuan bagi negeri kita. Datuk Dr. Muhammad Arifin menyatakan demikian kepada pemberita dalam Majlis Infiesta di Kembara Merdeka Jalur Gemilang 2023, daerah Sipitang. Sementara itu, Ahli Parlimen Sipitang, Datu Mat Bali Musa berkata, Kembara Merdeka ini dapat memberi kesedaran kepada masyarakat terutama generasi muda tentang kemerdekaan negara dan mereka tidak akan lupa soal tanggungjawab dan amanah yang harus kita pikul dan galas untuk memastikan supaya kemerdekaan harus kita julang dan angkat bertabat sebaik mungkin kerana ini adalah merupakan suatu yang amat bermakna dalam apa ini, kehidupan kita sebagai apa ini, semangat rakyat Malaysia. Majlis Investa di Kembara Merdeka diserikan dengan persembahan artis-artis pentara JAPAN Negeri Sabah dan Sarawak. Pertubuhan Bukan Kerajaan, Persatuan Seni dan Budaya serta Penggiat Seni diminta berkolaborasi dengan Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan, MOTAK, ke arah memperkasa lagi pembangunan seni, budaya dan warisan negara khususnya di Sabah. Timbalan Menteri MOTAK, Khairul Firdaus Akbar Khan berkata, kerjasama itu dapat memastikan usaha mempromosi dan memartabatkan seni dan budaya lebih berkesan. Khairul berkata program seni dan budaya juga berperanan penting dalam konteks perpaduan menggalakkan pembangunan budaya dan mempertingkat lagi industri pelancongan. Sehubungan itu, Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara di seluruh negeri berperanan sebagai pusat kecemerlangan seni, budaya dan warisan. Beliau berucap merasmikan program menyemarakkan seni budaya Orang Kita Budaya Kita 2023 di Auditorium Kompleks JKKN Sabah Kota Kinabalu. Dalam pada itu, Khairul memberitahu Motek berhasrat memastikan seni budaya warisan negara dapat dipentaskan dan dipersembahkan di seluruh negara. Lembaga Pertubuhan Peladang LPP Sabah menyalurkan 1.27 juta ringgit bantuan khas sumbangan tunai kepada pesawat padi dan penanam padi bukit di Pitas. Bantuan disalurkan kepada 2,120 ahli Pertubuhan Peladang Kawasan PPK Pitas sebagai menampung keperluan pesawat terlibat sementara menunggu hasil dituai bagi tahun ini. Majlis Penyerahan Bantuan disempurnakan Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar yang juga Presiden Kehormat PPK Pitas, Datu Sri Rudi Awa di Dewan Terbuka Daerah Pitas. Ketika ditemui pemberita Datu Sri Rudi yang juga Adun Pitas menggesa setiap ahli PPK Pitas menyediakan dokumen lengkap bagi melayakan mereka mendapat bantuan berkenaan bantuan kerajaan kita guna pakai sebaik mungkin untuk keperluan asas, untuk keperluan pribadi di rumah kita. Nah, kita beli-beli beras, beli dan sebagainya ada keperluan anak bini makan bersama. Barulah bantuan kerajaan itu dapat dinikmati oleh satu keluarga dan dapat dinikmati oleh seluruh penerima apabila kita gunakan ia. Kami cukup berterima kasih kepada kerajaan kerana mengadakan inisiatif seperti ini untuk memberikan bantuan kepada pesawap sawah padi dan juga bukit. Sesungguhnya bantuan ini sangat bermanfaat untuk orang-orang pitas. Hadir sama dalam majlis berkenaan, pengarah LPP Sabah, Hendriani Haji Ahmad. Umat Islam perlu mengikis sikap negatif dan berazam meningkatkan amal ibadat selaras tuntutan agama Islam sebenar. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri, Datuk Ruslan Muaram berkata, umat Islam juga perlu mendalami isi kandungan Al-Quran dan Sunnah Rasul Baginda sebagai panduan menjalani kehidupan bermasyarakat. Datuk Ruslan berkata hijrah juga amat penting bagi umat Islam bagi meningkatkan ilmu, kemahiran dan keyakinan. Beliau berucap merasmikan majlis sambutan Ma'al Hijrah Zon Western di Dewan Seri Dayang Pekan Western Beaufort. Sementara itu disandakan pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahins Datuk Saiful Zaman Sangul mengajak umat Islam terus memelihara perpaduan dan permuafakatan. Katanya kedua-dua aspek itu merupakan tunjang utama dalam mencapai kemajuan dan kemakmuran negara yang dinikmati rakyat selepas kemerdekaan. Beliau ditemui media selepas merasmikan sambutan Maal Hijrah peringkat Daerah Sandakan di Dewan Serbaguna Masjid Daerah Sandakan. Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK bercadang menjadikan kawalan makhluk perosak secara berkala di premis makanan sebagai salah satu syarat untuk memperbaharui lesen perniagaan. Mayor Bandaraya Kota Kinabalu Datuk Norliza Awang Ali memberitahu kajian berhubung perkara itu akan dibuat sebelum ia dilaksanakan. Dato' Nurliza berucap melancarkan kempen perangi lipas, lalat tikus dan nyamuk lilatin di kawasan parkir Wisma Bandaraya Jalan Padang, Kota Kinabalu. Kempen bertujuan membina persepsi komuniti bahawa tugas membentera Lilatin adalah tanggungjawab bersama serta menanam sikap mengamalkan kebersihan kepada komuniti agar peka terhadap kebersihan persekitaran. Ketika ditemui media, Dato' Norliza berharap usaha berterusan semua pihak menjaga aspek kebersihan dan kesihatan awam di Bandaraya Kota Kinabalu dapat memastikan tahap kebersihan bandaraya terjaga sekaligus menghindar masyarakat daripada penyakit bawaan vektor. Sementara itu, program Gotoro yang merdeka dari denggi mukim sembulan sempena bulan kebangsaan diadakan di kawasan Bandaraya Kota Kinabalu gotong royong yang berkenaan diadakan bagi mencegah wabak demam denggi yang semakin meningkat di kawasan tersebut. Menurut Pegawai Perubatan Unit Rancangan Kawalan Penyakit Bawaan Victor, Pejabat Kesihatan Kawasan Kota Kinabalu, Dr. Rahimah Rasali, sebanyak 861 kes demam denggi direkodkan di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu setakat minggu lepas. Perkara itu dikesan hasil pemantauan unit rancangan kawalan penyakit bawaan vektor yang mendapati sehingga minggu EPMI 30 terdapat peningkatan wabak demam denggi di lokaliti berkenaan. Cadangan pemindahan lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu KKIA ke lokasi baru di Kimanis mampu menaikkan lagi ekonomi penduduk setempat. Adun Bungawan Dr. Daud Yusof berkata proses pemindahan yang mengambil masa antara 5 hingga 10 tahun itu pasti akan membawa perubahan ekonomi di kawasan terlibat. Dr. Daud berkata perpindahan lapangan terbang itu mampu menaikkan ekonomi penduduk setempat. Ini juga akan mem, apa membuat perubahan baru apabila lapangan terbang dibina di kawasan N30 Bengawan ini dan ini dengan sendirinya pembangunan akan pesat membangun dan saya yakin dan percaya satu hari nanti kawasan ini, Kimanias ini akan menjadi satu bandar baru. Beliau berkata demikian selepas ditemui RTM dalam perasmian program Gotong Royong Madani di SK Pekan Bongawan. Dr. Daud berkata taklimat permindahan lapangan terbang ke Kimanis itu perlu diadakan supaya masyarakat dapat bersedia dari segi pembangunan di kawasan Bongawan. Program Gotong Royong yang dianjurkan Sekolah SK Pekan Bongawan itu turut dihadiri oleh sekitar 400 peserta termasuk pelajar dan ibu bapa. Sekian dari Sabah bersama saya Konstantin Palawan ikuti lebih banyak perkembangan dari negeri lain. Teruskan bersama Nurul di Angkasa Puri. Nurul silakan. Konstantin Palawan terima kasih atas perincian dari negeri Sabah itu.